1 hasta 45 cm. 1 hasta 45 cm. Jadi kalau 2/3 hasta berapa itu? 30 jadi sentimeter sikit lebih kurang. Jadi tingginya minimum 2/3 hasta. Tingginya minimum 30 cm minimum. Untuk kita mendapatkan kesunahan yang sutra. Dan caranya dengan tumit. Tumit yang ni, maksudnya di sini adalah belakang, bahagian belakang kaki. Jadi daripada belakang kaki kita, bukan di bahagian depan kaki. Daripada belakang kaki sampai dia tidak boleh lebih jauh 3 hasta. 3 hasta ini 45 cm kita kali 3. Berapa kita dapat? 135 cm. Jadi kita boleh agak-agak begitu ya. Jadi dia tidak boleh lebih jauh daripada 3 hasta. Maka kita melakukan salat di kalangan 3. Di kalangan yang ini 3 hasta untuk kita mendapatkan sunnah sepenuhnya. Kalau tidak memungkinkan supaya menghadapi sejenis tongkat yang ditancapkan sebagai tonggak. Yakni kalau seseorang itu ada tongkat yang ini misalan, maka dia boleh dirikan yang ini tongkat tersebut ataupun dia mencacaknya seperti dia melakukan salat di padang pasir misalan ataupun di tanah. Maka dia menjadikan tongkat itu sebagai yang ini sebagai sutra. Kalau masih tidak boleh, maka sunnah membentangkan alas salat. Ini yang dimaksudkan dengan musalla. Kita lihat di sini penulis mengatakan, in lam yajidhu, kalau sekiranya dia tidak mendapati sutra seperti itu. Seperti apa? Pertama sekali dia mengatakan berkenaan dengan jidar, tiang. Kalau tidak ada tiang, tongkat. Kalau tidak ada tongkat, barangan macam beg sebagai misal, dia mengatakan kamata. Ini adalah maknanya seperti barangan. Fa illam yajidhu, kalau sekiranya dia tidak mendapatinya. Dia tidak mendapatinya, nudiba bastu musalla. Musalla dimaksudkan di sini adalah seperti bentangan, seperti sejadah yang kita ada hari ini. Misalnya, ini yang dimaksudkan dengan musalla. Yang ini dia seperti kain yang mana kita membentangkan untuk kita melakukan solat ke atasnya. Ini yang dimaksudkan dengan musalla di sini. Musalla di sini bukan maksudnya yakni bilik musalla ya. Musalla di sini maksudnya kain ataupun sejadah. Itu sebab dia mengatakan kasajadatin. Yakni apa yang musalla dia mengatakan disyarahkan. Ini dalam bracket ini dia adalah kitab Qurratul Ain. Fathul Mu'in mensyarahkan Qurratul Ain. Kedua-duanya ditulis ini oleh Al-Imam Zainuddin Malbari. Dia yang menulis matan, dia mensyarahkan. Dan dia syarahkan, dia mengatakan kasajadatin. Cuma di sini saya merasakan mata tidak diterjemahkan di sini ya. Saya tidak lihat ini terjemahan di sini. Yang dia mengatakan supaya menghadapi sejenis tongkat yang ditancapkan sebagai tonggak. Ini yang dia mengatakan sebagai tonggak. Kamata'in. Tonggak ini sini maksudnya mata. Yang ini maksudnya adalah barangan ya. Jadi dalam bahasa Melayu kita boleh kita tulis, kita underline ni perkataan tonggak ini. Kita letak barangan seperti beg dan sebagainya. Kalau juga tidak boleh, maka menggaris tanah di mukanya sepanjang 3 hasta. Yakni, kalau sekiranya kita tidak ada tongkat, tidak ada beg, tidak ada sejadah, semua yang ini tidak ada, maka apa yang ini kita buat? Kita menggariskan satu garisan di hadapan. Ini yang dimaksudkan di sini. Di mukanya maksudnya adalah di hadapan. Yakni maksudnya vertikal. Vertikal ya. Ini adalah lebih afdal. Dia mengatakan amamahu khattan. Jadi ini vertikal. Fi salasati azru'. 3 arm's length. 3 hasta. Sikit lebih kurang 130 cm. Melintang ataupun membujur. Apa maksudnya melintang? Seperti mana saya mengatakan tadi. Kita straight. Daripada kaki kita sampai yang ini ke depan. Tetapi membujur maksudnya kita bikin macam line di hadapan. Kita just draw a line di hadapan. Di hadapan. Maksudnya dia horizontal. Wahwa aula. Yang ni penulis mengatakan, mana lebih yang ni afdal? Afdal adalah kita buat horizontal. Yang ni maksudnya kita straight. Daripada kaki ke tempat sujud. Itu lebih afdal daripada kita buat line di hadapan begitu. Boleh faham insyaAllah ya? Selepas itu dia mengatakan, sekejap ya. Wa huwa aula li khabar Abi Daud. Kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud.
idza shalla ahadukum falyaj'al amama wajhihi syai'an. Nabi SAW mengatakan apabila seorang itu melakukan salat, maka hendaklah dia meletakkan sesuatu di hadapannya. Fa illam yajid falyansib asan. Kalau dia tidak mendapati sesuatu, maka dia meletakkan tongkat. Fa illam yakun ma'ahu asan falyakhutta khattan. Kalau dia tidak mendapati tongkat, maka dia melakukan garisan. Summa la yaduruhu ma marra amamahu. Kalau sekiranya dia sudah melakukannya, yakni sekurang-kurangnya meletakkan garisan, maka orang di hadapannya boleh berjalan di hadapannya apabila dia melakukan salat. Ini juga perkara saya nak terangkan sikit. Ada jemaah ini tidak faham ya. Satu orang misalnya dia melakukan salat dan dia meletakkan beg di hadapannya. Ada orang yang ini dia tidak faham, yang ini dia mengatakan tak boleh jalan di hadapannya. Di sini saya ingin mengatakan, selagi mana kita ada sutra di hadapan kita, dibolehkan kita berjalan di hadapan. Maksudnya di hadapan adalah di sebalik sutra. Di sebalik sutra. Kalau sekiranya dia meletakkan sutra, tidak ada masalah. Kita boleh berjalan di hadapannya. Selagi mana yang ini di hadapannya ada sutra. Apa yang diharamkan untuk kita berjalan di hadapannya adalah kita berjalan di antara sutra dengan orang yang melakukan salat. Ini adalah perbuatan yang diharamkan. Yang mana Nabi SAW yang ini mengatakan itu adalah daripada syaitan, daripada amalan syaitan yang mengganggu yang ini orang. Maka Nabi melarang kita yakni untuk berjalan di hadapan orang yang sedang melakukan salat. Naam. Selepas itu dia mengatakan alas salat dikiaskan hukumnya dengan garis. Yakni berkenaan dengan melakukan garis, kita mengkiaskannya dengan kita meletakkan sesuatu yang ini barangan. Sebab ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan apabila kamu tidak mendapati tongkat, maka melakukanlah garisan. Jadi ulama kita mengatakan dikiaskan dengan barangan. Yang ini maksudnya kalau kita tidak ada tongkat, kalau kita tidak melakukan garisan, kita boleh meletakkan barangan di hadapan kita. Ini berdasarkan dengan kias kepada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud tadi. Sebab lebih jelas seperti maksud hadis. Yang ini maksudnya di sini adalah maksud daripada melakukan khat, melaksanakan garisan adalah yang ini untuk memberitahukan ini kepada orang yang kita sedang melakukan salat dan inilah tempat kita. Maka maksud ini sudah tercapai kalau sekiranya kita meletakkan barangan. Wallahu a'lam bissawab. Jadi saya akan berhenti ini di sini insya-Allah. Dan kali yang akan datang insya-Allah kita akan meneruskan daripada sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati insya-Allah majlis kita ini. Dan tak lama lagi kita masuk ini pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita insya-Allah pada bulan Ramadan. Kita lagi beberapa hari lagi ada masya-Allah. Maka ini adalah masa-masanya kita memasangkan niat yang baik dan kita meletakkan keazaman untuk kita menghidupkan malam-malam Ramadan dengan solat tarawih, solat witir, dan siang Ramadan dengan berpuasa dan juga dengan bacaan Al-Quranul Karim. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Dan sekarang ini wallahu alam, kalau sekiranya ada soalan daripada jamaah, boleh insya-Allah. Nampaknya tidak ada soalan ya. Kalau tidak ada insya-Allah ini kita berhenti dengan doa bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa akhtim bisalihati a'malan wa ajrana Allahil karim. Fadhil subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Kitab dakwah